Hari ini saya bersama dalam program Malaysia Prihatin bersama rakyat di negeri Terengganu dilaksanakan di Joyo Mangga Resort untuk kita menyampaikan mesej bahawa pertamanya kerajaan sedang bergerak untuk imunisasi rakyat menerusi vaksin COVID-19 dan juga untuk menjelaskan isu-isu berkaitan dengan proklamasi darurat dan juga isu-isu berkaitan dengan COVID-19 dan SOP yang boleh jaga oleh rakyat Malaysia. Mudah-mudahan program hari ini boleh memberi pencerahan kepada rakyat negeri Terengganu, insya-Allah.